Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Program integrasi kebudayaan pelajar Nakajima Junior High School Jepun dan pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Inanam bukan sahaja platform untuk bertukar pengetahuan dalam bidang akademik dan budaya, malah bertukar pandangan tentang persediaan menghadapi bencana seperti gempa bumi. Pengarah Pendidikan Negeri Hajah Maimunah Haji Suhaibul berkata, memandangkan Jepun sebuah negara kerap dilanda gempa bumi, sudah pasti sekolah di negara berkenaan mempunyai sistem persediaan rapi untuk berhadapan dan menangani bencana gempa. Pengetahuan sedemikian, katanya, boleh dikongsi atau dipraktikkan para pelajar di negeri ini agar mereka lebih bersedia sekiranya berlaku sebarang bencana. Kita perlu juga sekarang ini membawa ke Sabah ini persediaan untuk menghadapi bencana gempa. Seperti yang gempa baru-baru ini berlaku di Ranau kan. Jadi sekarang ini kita telah mula juga untuk sekolah-sekolah di kementerian ini untuk mengajar mereka bagaimana menangani ataupun bersedia untuk menghadapi bencana seperti gempa bumi. Beliau ditemui media selepas merasmikan program integrasi kebudayaan pelajar Nakajima Junior High School Jepun dan pelajar SMK Inanam di Inanam. Hajah Maimunah berkata, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM telah memperkenalkan satu buku panduan bagi menangani bencana seperti gempa bumi, kemarau, jerebu dan banjir. Buku tersebut telah diedar ke sekolah-sekolah selepas berlakunya gempa bumi di Ranau, Sabah pada Jun tahun lalu. Seorang kaki tangan dan seorang lagi bekas kaki tangan Bank Rakyat dihadap ke Mahkamah Session Kota Kinabalu kerana menerima suapan dan disyaki memalsukan dokumen pinjaman bank kepada seorang kaki tangan awam baru-baru ini. Kedua-dua tertuduh, Muhammad Safwan Isnin dan Azri Izamsyah Muhammad Arifin, 27 tahun, mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan terhadap mereka dibacakan serentak di hadapan Hakim Abu Bakar Manaf. Kedua-dua mereka melakukan kesalahan itu di Stabak, Pusat Beli Belah Wan Borneo pada 6 September. Mereka meminta suapan bernilai RM7,000 daripada Afizi Ahmad sebagai upah untuk memudahkan urusan pinjaman peribadi daripada pihak Bank Rakyat. Kes tersebut didakwa di bawah Seksyen 16-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009. Hakim Abu Bakar Manaf membebaskan kedua-dua tertuduh dengan jaminan RM10,000 dan seorang penjamin tempatan untuk setiap seorang. Pasport mereka ditahan sehingga sebutan semula kes pada 14 November tahun ini. Generasi pelbagai peringkat perlu didedahkan dengan teknik-teknik penyembelihan yang mudah dan halal mengikut tuntutan agama. Pegawai Hal Ehwal Islam Kanan Universiti Malaysia Sabah UMS, Ustaz Muhammad Razali Saibin berkata, langkah tersebut bagi melancarkan proses penyembelihan setiap kali menjelang Aidiladha selain mengelak sebarang insiden tidak diingini berlaku. Untuk memastikan pelajar UMS mengetahui teknik-teknik penyembelihan haiwan korban yang betul, selamat dan halal, UMS menganjurkan kursus teknik mudah tumbang dan sembelih haiwan halal bersama pelajar dan kaki tangannya yang diadakan 2 kali setahun. Pendedahan seperti ini kepada orang muda, sebab orang tua-tua biasanya memang banyak ilmu, cuma diorang ni kan sudah tenaga tak kuat. Jadi orang muda yang paling sesuai lah ke tenaga yang kuat untuk menarik kaki lembu tu lah, yang paling penting. Anak-anak muda perlu supaya mereka ni dapat mewarisi ilmu penyembelihan ni lah. Beliau ditemui media selepas majlis korban UMS di perkarangan Masjid UMS Kota Kinabalu. Menyambut baik langkah tersebut, konsultan penyembelihan halal Sabri Abdul Rahman. Golongan belia ni kena tahu kenapa. Benda ni melibatkan makanan kita. Dan makanan tu perlu untuk kita gunakan untuk beribadat. Kan? Dia kena tahu. Dan terutama sekali yang jenis yang suka masuk hutan tu. Okay? Kadang-kadang bila masuk hutan, mana ada kedai-kedai semua. Kalau kita tidak tahu menyembelih, susah. 10 ekor lembu dikorbankan dalam majlis ini yang kemudiannya diagih-agihkan kepada kaki tangan dan pelajar UMS serta penduduk kampung sekitar. Anak kelahiran Kuala Penyu Sabah, Wenanita Wences Angang yang mengharumkan nama negara dalam pertandingan Ratu Cantik World Miss Planet 2016 di Batumi, Georgia, selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu, KKIA.
Ketibaan beliau disambut ahli keluarganya. Wen Anita yang meraih tempat kedua dalam pertandingan Ratu Cantik World Miss Planet 2016 turut memenangi kategori pakaian kebangsaan terbaik. Mengulas mengenai pertandingan tersebut, beliau mengakui pelbagai cabaran dihadapi dan pertandingan itu membantu beliau mendalami pengetahuan tentang Malaysia dan negara yang terlibat. We were so involved with all the activities that it became like a part of us because it's already ingrained in us to actually do good for the planet and for tourism itself. And it encourages every participant to actually do well for to do well for each country. Like encourages like us to explain about each country. And I actually studied more. I learned more about Malaysia itself, trying to participate in the activities. So that was a great experience. Mengenai perancangan masa hadapan Wen Anita yang kini masih menuntut di sebuah kolej swasta di ibu negara dalam bidang kewartawanan dan penyiaran akan memberi tumpuan sepenuhnya terhadap pengajian sebelum aktif kembali dalam pertandingan Ratu Cantik pada masa akan datang. Sekian berita dari Sabah Petang ini, seterusnya kita bersama rakan penyampai Nur Lela di Angkasa Puri. Silakan.